semua sekalian adalah sebagai tanda kita bersyukur di atas segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tak ada pada jika kita ingin menghitung nikmat Allah Ta'ala itu dan saya tidak akan berhitung. Mudah-mudahan saudara kita semua sekalian berada di sini, mudah-mudahan dalam waktu yang sama marilah kita bersama-sama setiap saat, setiap masa. Apabila keadaan kita marilah bersama-sama kita mempraktikkan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan takwa ini yang akan memperoleh kita apabila berada di badan masyarakat, apabila berada menentukan nama Allah kita masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insyaAllah mudah-mudahan saudara yang sekalian saat ini dalam diri kita diazam keazaman seterusnya menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terbaik pada Allah. Mudah-mudahan dalam keadaan tersebut kita beroleh kejayaan, kita beroleh redha Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita. Saudara yang dirahmati Allah, semakin ada yang kita sedar ataupun tidak, kita peka ataupun tidak, hari ini kita berada lebih kurang dalam pertengahan bulan Sya'ban dan tidak lama lagi kita akan bertemu dalam bulan Ramadan Al-Mubarak, bulan yang penuh keberkatan, bulan yang penuh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan yang dikatakan bulan keampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala mengampunkan suatu yang itu keampunan. Dan bagi mereka yang beriman, kita harus sekalian, golongan ini mereka ini sentiasa menunggu ketibaan bulan Ramadan Al-Mubarak. Persoalan di sini sama ada pada hari ini kita sedar ataupun tidak, ataupun masih lagi kita dalam keadaan lalai mereka dengan kehidupan dunia ini, walaupun tengok macam mana sekalipun contohnya sebagai seorang bekerja, kita bekerja sebagai seorang pelajar, tengok dengan senangnya, walau macam mana sibuk dalam keadaan urusan dunia ini tak ada sekian. Janganlah kita lupa berkaitan dengan akhirat, perkara yang akan kita bawa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara yang dimana dikasihi Allah, sesungguhnya dalam suasana insya-Allah akan diizinkan oleh Allah Ta'ala untuk kita bertemu dalam bulan Ramadan yang akan datang adalah merupakan satu keperluan asasi bagi setiap orang yang beriman mendatangi dengan penuh asa dan jujur serta niat yang benar-benar suci dan bersih untuk bersama-sama kita mampu segala peluang kebaikan yang tersedia dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Dan pada yang sama dengan ibadah dirahmati Allah, marilah kita tanamkan azam dalam diri kita pada hari ini untuk kita menekan hawa nafsu kita, menekan segala keinginan syahwat terhadap perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingatlah saudara sekalian, bahawa para soleh yang merupakan orang yang berumat, apabila didatang ke Ramadan, apabila Ramadan datang kepada mereka akan menawarkan makanan mutahhir yang bermaksud selamat datang pada bulan kesucian. Kerana itu saudara sekalian, kerana bulan Ramadan mereka yakin dan percaya insya-Allah bahawa dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat barakah. Dan dalam bulan Ramadan juga mereka melipat gandakan segala kebajikannya, segala amalan-amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pembersihan dari segala dosa dan kesalahan. Mereka melakukan persiapan dan menyediakan bekas hati yang bersih. Hati nurani mereka dalam keadaan mengharapkan berita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari yang ditinggalkan bukan kebenaran bahawa kita Ramadan akan terbaik pada hidayah dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka para Allah Subhanahu wa Ta'ala yang punya pada hari ini kita menghidupkan Ramadan mereka ini tanda kita kepada Allah Ta'ala bertemu dengan Ramadan. Dengan kita meletakkan keramadhan Ramadan benar dalam segala aspek kehidupan kita, sama ada dari segi individual, diri kita, dalam keluarga kita dan juga masyarakat. Karena ada yang itu dalam yang bakal membuktikan dengan kesungguhan untuk kita menangkap Al-Quran Karim. Contohnya yang mudah, saudara kita semuanya dirahmati Allah.
dalam hidup kita selama ini persoalan yang berapa banyak kita berapa kali kita baca Al-Quran dan bukan sekadar baca Al-Quran dan berapa banyak ayat-ayat yang telah kita faham, ayat-ayat yang telah kita dapatkan pengertian yang boleh kita aplikasikan dalam kehidupan kita sebagai seorang Muslim. Bukan sekadar membaca mata-mata sedang hadir yang dirahmati Allah, tetapi sama lagi kita sertakan dengan tadabbur, yaitu penghayatan sepenuhnya terhadap kandungan yang dibaca. Juga harap yang terus untuk kita meminta pengampunan dari segala dosa yang suka ditinggalkan selama ini. Saudara sudah iman dan dirahmati Allah. Sesungguhnya tiada kebahagiaan yang hakiki, tiada kebahagiaan yang benar kecuali dengan kembali kita kepada Al-Quran Al-Karim. Bahkan yang dalam kedukaan, yang dalam kesedihan yang amat besar dan kesedihan, yang akan umat kita pada hari ini dari segala kelemahan, dari segala kehinaan, serta pembunuhan yang berikut, kecuali semuanya adalah berpunca daripada betapa jauh, betapa terasingnya umat Islam pada hari dan pada Al-Quran Al-Karim. Dengarkanlah firman Rasulullah SAW sebagaimana yang dirasakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qur'an. Allah Taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura." Sadaqallahul azim. Yang bermaksud dan berkatalah Rasulullah SAW, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya kaum telah menjadikan Al-Quran ini satu pelbagai yang juga dan tidak dipakai. Ia dan pada perjalanan hidup selama sore dan banyak sahabat Allah. Mereka sentiasa bersama dengan Al-Quran. Dalam belajar mereka sentiasa mengingati Al-Quran pagi, petang, siang dan malam. Ketika di rumah maupun ketika bermusafir, begitu juga waktu senang maupun waktu susah. Apabila mereka membaca Al-Quran tentang hati yang dirahmati Allah, mereka ini merasakan seolah-olah Allah Subhanahu wa taala berinteraksi dengan mereka, berbicara dengan mereka. Jika ayat-ayat yang dibaca itu dapat mendekatkan hati mereka, ayat-ayat yang dibacakan tadi dapat mengisahkan mereka, serta mengalirkan air mata penyesalan di atas segala kelalaian diri. Malah pernah disebut dalam kitab tafsir Katsir, diriwayatkan bahawa terdapat seorang sahabat yang bernama Abu Darda radhiyallahu anhu. Ketika waktu itu beliau membaca Al-Quran Al-Karim di kebun, bertemu membaca dengan seputung ayat Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, "Man zalladzi yuqridullah qardan hasana." Yang bermaksud siapakah orangnya yang ingin memberikan pinjaman kepada Allah sebagai pinjaman yang baik dan ikhlas. Lantas beliau bergegas pergi bertanya Rasulullah SAW untuk apakah yang dimaksudkan dengan sifat Allah Subhanahu wa taala tersebut. Kemudian berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, adakah Allah Subhanahu wa taala meminta pinjam sesuatu daripada kita, sedangkan Allah bersifat Maha Baik?" Maka Rasulullah SAW menjawab, "Ya, Allah Subhanahu wa taala meminta pinjam dari kamu, yaitu dengan tujuan bagi menguntungkan kamu, agar diangkat tinggi derajat kamu, serta dibersihkan segala dosa-dosa kamu." Maka dengan serta-merta Abu Darda radhiyallahu anhu pun berkata, "Maka sesungguhnya ya Rasulullah, sesungguhnya saya memiliki sebuah keluarga yang di dalamnya ada sebanyak 600 batang pohon di kota Madinah ini. Ia merupakan harta paling berharga yang aku miliki. Maka saksikanlah sekarang ini juga aku serahkan seluruh harta tersebut untuk Allah dan Rasul." Hadis riwayat Imam At-Tabrani dalam kitab Mu'jamul Kabir. Saudara kita yang dirahmati Allah, Subhanallah, Maha Suci Allah, dengan sebuah ayat Al-Quran yang dari kita, harta kekayaan pada berharga yang dihimpunkan sepanjang ayat, demi keyakinan yang dimiliki kepada Allah Subhanahu wa taala, keyakinan dalam mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan kenamusan Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan kesucian dan Allah Subhanahu wa taala. Inilah jenis hal demikian. Tentang orang yang benar-benar membaca Al-Quran, benar-benar memahami Al-Quran, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, hati dan jiwa beriman. Seperti inilah yang kita tampilkan dalam itu. Lebih-lebih lagi dalam suasana kehidupan yang amat kuat oleh hari bersama. Mudah-mudahan saudara kita iman dan dirahmati Allah. Maka kita bersama-sama mengharapkan
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkan kepada kita untuk bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak, Ramadan yang penuh keberkatan, Ramadan kali, Ramadan yang mulia. Kali ini akan benar-benar menentukan kesedaran dalam diri kita sebagai seorang Muslim, serta menjadi itulah permulaan kita melangkahkan untuk insan Ramadan yang berjiwa hamba walaupun yang berada di telapak tangan kita. Amin ya Rabbal Alamin. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil Azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه سميع عليم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه يا موتى المستغفرين ويا جاد الذاكرين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتقوا. Saudara iman yang dirahmati Allah, pertama selesai berpesan khusus bagi diri saya dan kepada saudara dan iman sekalian, marilah bersama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hidup kita di dunia yang pada ini sentiasa kita terdorong dalam jalan yang lurus dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai betul surah Al-Fatihah, setelah dalam solat kita membaca di dalam surah Al-Mustaqim, tunjukkanlah jalan yang lurus ya Allah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bermohon kepada Allah untuk kita berada dalam jalan yang lurus, jalan yang hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalan orang-orang yang beriman, jalan-jalan yang dapat redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara kaum muslimin kita sekalian, hari ini boleh kita lihat perasaan bahawa satu kita dalam keadaan terluka. Dan inilah kita hidup di dunia ini. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan bahawa manusia ini seringkali melakukan kerosakan yang menyebutnya Allah Ta'ala. Dan pastinya apabila seorang tadi melakukan kerosakan dalam hal pertama dari segi mubarakahnya bukan sekadar yang menerima, tetapi juga dirasain oleh masyarakat sekeliling. Dan sama juga contohnya pada hari ini yang boleh kita lihat, sebab itu mohon maaf adanya apabila perkatakan yang marah dan sebagainya, contohnya bagi seorang yang mengisap rokok. Satu dalam keadaan apabila seorang tadi mengisap rokok dalam masa yang sama, asap yang dihisap tadi sedikit sebanyak akan dirasakan kemudarat kepada orang sekeliling. Dan itu marilah kita bertanya kepada diri kita sama ada apabila kita melaksanakan perbuatan tersebut, adakah kita termasuk orang-orang yang zalim kepada orang sekeliling, bukan sekadar kita mudarat, tetapi kita memberi mudarat kepada orang lain. Jadi insyaAllah mudah-mudahan dalam suasana yang Ramadan ini marilah kita bagi yang mengisap rokok, marilah kita marilah dalam keadaan kita menjauhkan ataupun berhenti daripada mengisap rokok. Sebenarnya dalam keadaan berhenti ataupun tidak, semuanya tergantung kepada diri sendiri. Saat seseorang tadi memuatkan azam yang melaksanakan tadi lillahi ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaAllah segala pekerjaan pun dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari berasal rahimahullah pada Sunday Yaumul Jumaat Bismillah syari'i dan ikrar Bismillah taqwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa hidayah fil Islam, taqwa yang bisa diberikan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala dan inspire untuk dibuat ourselves to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari berasal rahimahullah. Whether we learn it or not, we are already reaching the rahmat of Ramadan. This is the month that many of us will look for Allah Subhanahu wa Ta'ala and be waiting for, as we have been hoped for His mercy and forgiveness. In this month, brothers, as we enter waiting for the arrival of this beautiful month of Ramadan, it is imperative that our supporters and faithful individuals that we put in our utmost dedication and sincere intention to reap the benefits of Ramadan collectively.
Dan even after month of Ramadan, by practicing the true of Ramadan in every aspect of our life, which is from the individual, family, or community points of view. Let us cultivate a strong conviction by measuring our determination in completing the recitation of Al-Quran. However, my brothers, it should not be limited to reciting it only, but also be extended to include our acts of tadabbur or understanding or internalizing. This means for full appreciation of the content. We also need to have determination to seek forgiveness for all of our sins committed over the years. In this particular Allah, there is no essential happiness until we return to the message of the Quran. In fact, there will be no unhappiness and grief over the condition of the Muslim Ummah from the weakness, humiliation, or backwardness if we had listened back to the teaching of the Quran. In fact, it was mentioned in the book of Tafsir Ibn Kathir, which narrated the story of the confident man of Ubadah who was reading the Quran in his garden, came across the point word, which means who is diligent to lend unto Allah a good deed, then he will double for him and he may have a rich reward. Surah Al-Hadid. Upon reading this verse, Abu Darda is to us, go to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, after Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, that Allah subhanahu wa ta'ala wished to borrow something from us, where Allah ta'ala in the essence, the Prophet sallallahu alaihi wasallam replied, yes, Allah subhanahu wa ta'ala wished to borrow from you, which means in order to benefit you, so that He can raise your status and purify you of all of your sins. My brothers, rahimahullah, immediately Abu Darda anhu then said, I have this garden with 600 feet in the city of Medina, and it is the most valuable possession that I own. So be my witness, that as of now I surrender all my possessions for Allah and His Messenger. Hadith narrated by Imam Al-Tabari in his book Mu'jam Al-Kabir. Subhanallah, my brothers, rahimahullah. Through only one verse of the Quran, Kalamullah, the most valuable asset cultivated by him one learning way, due to his confidence and faith in the practice, forgiveness and hope of victory in the inside of Allah subhanahu wa ta'ala. This is the result of one who truly reads and understands the verses of Allah subhanahu wa ta'ala like Al-Quran. It is the heart and soul of the believer that we should aim for ourselves, especially in our present context, in the world where we are strongly influenced by other external factors. May it become Ramadan, my brothers, rahimahullah, we serve as the starting point of our consciousness to be a better servant of Allah subhanahu wa ta'ala. Saudara sekalian yang dirahmati Allah, ini ada satu pengumuman untuk maklumat dan kematian, insyaAllah pada minggu hadapan hari Khamis selepas Isya di masjid Al-Isya di sini akan diadakan ceramah yang bersempurna dengan 6 Ramadan, 9 Ramadan, dan insyaAllah akan disampaikan kepada Al-Fadhil dan Nasib-Nasib, di mana tajuk yang akan dibuka yang bertajuk Jom Superheroes. Jom gerak-gerak, mudah-mudahan dalam keadaan tersebut tidak saja demikian. Mudah-mudahan kita hadir tadi kita menasai bahawa sebenarnya dalam diri kita sebagai seorang muslim tuan-tuan, sebenarnya mudah-mudahan dalam keadaan hari kita berasal untuk menjadi hero kepada agama, hero kepada ibu bapa kita, hero kepada bangsa dan sebagainya. Kita menjadikan yang terbaik. Apalagi khususnya dalam kita mempertahankan kalimah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan insyaAllah bagi siapa yang berpuasa sunat, insyaAllah pada petangnya kita sediakan jawapan berpuasa dan betul pada jam petang insyaAllah akan disediakan dengan tazkirah sementara kita menunggu berbuka. Dan yang kedua insyaAllah yang hadirin yang dirahmati Allah, bersempurna dengan kedatangan Ramadan, di mana kita tahu bahawa setiap tahun di masjid ini disediakan jawapan berbuka puasa sesiapa yang berbuka puasa di masjid ini. Dan sesiapa yang mungkin Allah Ta'ala kurangkan kelapangan ataupun rezeki yang lebih sedikit, siapa yang ingin menyumbang untuk zaman berbuka ini diajarkan
boleh bertemu dengan saya ataupun boleh berjumpa dengan saudara lain insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang kita sedekahkan infakkan kita walaupun sedikit, mudah-mudahan kita yang akan menjadi benteng kita akan mempertahankan kita daripada kita terkena panasan ataupun jilatan panasan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Wa alamu anna Allah Subhanahu wa taala amarakum bi aqbala fi nafsi wa sallam pada mustaqihat bi kursi fa qala ta'ala sirra wa akhira inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم اغفر رحمتك لنا الكرام واولاد المسلمين الكرام الذين مضوا بالحج وبه كانوا يعملون وخصوصا على طريق الرجال والابو تقوى المعتصم بالله محب للتقوى لا يسال مع نفسه الا مع رسولك البشر. اللهم انت الهدى وسلم بلاد المسلمين طيبه امنه مطمئنه رخيه. اللهم اعز الاسلام والمسلمين والمجاهدين في كل مكان. اللهم انصر اخواننا في كل مكان. اللهم انصر اخواننا في فلسطين في سوريا في العراق في افغانستان في ميانمار وفي كل مكان والزمان ورفع القحط والبلاء والمرضى والاعتداء. اللهم رفعت البلاء والوباء والفتن والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا خاصه وعن جميع البلدان عما انك على كل شيء قدير. اللهم ولنا خيارنا ولا تلومنا شرارنا وارفعنا ضربة وكأنا ولا تسلط علينا بذنوبنا فلا يخافك ولا يرحمنا وحاول حالنا تحت الأموال وفاتنا ما نزل من الأموال برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمتكم واسألوه من فضلكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.